Oh, ya kan mungkin tu yang lebih sesuai untuk ia. Apa yang Nuan tak suka buat hasil kerjanya? Assessment, semua benda tu adalah ya, Anang just madah, aku tak suka lah. Hello, aku Sydney. Hari itu kita akan berandau berkini ke kita sebagai pendengar boleh memberi kritikan yang berkesan. Okey, kritikan, review, feedback, assessment, semua benda tu adalah merujuk kepada komen terhadap sesuatu kerja orang bukai. Apabila kita memberi kritikan, pastikan ia adalah kritikan yang membina. Ukai just nganu, ukai ringat, ukai meri jakuk jahit ngagai bala pengeluar hasil tu tadi. Hanya kritikan membina yang betul-betul boleh memajukan industri kita. Nanti kita bina meri jakuk jahit, bendanya bina ngasuh benda tu rusak lagi, jahit lagi, ngasuh belayak pun nada guna, nuan pun nada boleh konten yang mana lagi. Laban orang pun nada kok ngadu ke nuan. So, pasti kena boleh ngeluar ke kritikan yang membina. So, begini cara untuk memberi kritikan membina. Satu, nuan mesti faham apa yang nuan tak suka buat hasil kerjanya. Anang takut ke, oh aku nada penemu lah pasal benda tu, aku nak berani kritikan lah. Anang takut. Okay, Anang takut. Laban, semua orang bisik pendapat dia terimpu. And undang-undang Malaysia, Perlembagaan Persekutuan kita pun sudah melindungi semua orang Malaysia untuk memberi pandangan. Nada salah nak memberi pandangan. Okay, asal kena memberi pandangan, go cara sopan, and nak neguk benda-benda sensitif. Baka agama, tak ke bangsa. Okay? So, begini cara. Apabila Nuan komen, pasti kena jelas apa yang Nuan tak sukanya. Anang just madah, aku tak suka lah video tu. Apa yang Nuan tak suka buat dalam videonya. Boleh Nuan madah ke bahagian ni yang Nuan tak suka. Ataupun tema yang Nuan tak suka. Jalan cerita yang Nuan tak suka. Ataupun bisik scene tu tadi, aku rasa yang kurang jelas. Ataupun audio yang tak menarik. Ataupun lakonan yang tak tentu mantap. Ataupun color video tu tak menarik. So, Nuan pastikan ya bisik sekurang-kurangnya jelas lah aspek apa yang Nuan tak sukanya tadi. So, apabila Nuan dah jelasnya, enti uliah untuk nemu cara, padah berkini kok cara untuk sidak ya improve. Okey, contoh ya, Nuan madah. Aku tak suka lah ya lagu dangdut begitu. Aku rasa suara ya mana lagi ti mic lagu pop, tak mana lagi ti mic lagu ballad kini mungkinnya sesuai lagi hanya meri cadangan. So apabila Nuan dah meri cadangan, so Nuan jelas lagi cara Nuan kritikannya. Kritikan begitu yang betul-betul boleh membantu penyanyinya ataupun penulis lagunya faham lagi. Oh, ya kan mungkin tu yang lebih sesuai untuk ia. So kita cuba. So tetapi apabila Nuan just madah, jahit suara itu. Nama tu kejahit deh, pitch kah, melodi kah, ataupun cara yang berlagu yang nak mana kah, sumbang kah, yang nak nitah tempo kah, ataupun lagunya aja tak sesuai kini. So Nuan mesti jelas apa yang Nuan tak suka buat dalam hasil kerjanya. Baru nyamai orang, oh tu bagian ku kurang, oh tu bagian ku kuat. And then kritikan membina, ukai mina kritikan ngagai apa yang negatif. Kritikan membina tu mega adalah kritikan apa yang positif supaya orang yang mengeluarkan hasil kerja tu tidak faham dini kelebihan sidak ya. So apabila nak ngadu kritikan, Anang mina madah ke apa yang salah, padah mega apa yang mana. Format yang kami selalu adu, aku sebagai cikgu buat sekolah, apabila aku ngasuh nembiak, aku kritik pengan diri, aku selalu madah apa benda yang Nuan suka and then apa yang Nuan rasa sidak patut tukar. So kritikannya merangkumi apa yang positif, apa yang negatif. So, Nuan mula dulu kritikan yang enggak madah ke, aku suka video tu dari segi warna ya. Tetapi mungkin dari segi jalan cerita ya, boleh diubah lagi, mungkin boleh menarik lagi. Labanku kalau madah jalan cerita tu dah suah diadu, mungkin boleh ngigau jalan cerita yang lebih yang baru lagi, menarik lagi. Tu adalah kritikan yang membina. Supaya orang yang macam tu ia faham, oh, kelebihan aku dari segi color, okey dah betul. Okey, aku teruskannya lah. Okey, dari segi jalan cerita nak mana boleh. Okey, mungkin aku boleh ngigau jalan cerita mana lagi. So, bagi pendengar, aku cadang kita akan ngadu kritikan lagi hasil karya bala kita iban. Pasti kena beri kritikan. Satu, bisik positif, apa yang Nuan suka pasal videonya. Dua, apa yang negatif. And pastikan jelas apa yang Nuan kritiknya. Nuan kritik
aspek apa? Namun kebuah kritikan tu oleh ngasuh industri kita maju. Nanti bala pendengar oleh memberi kritikan yang membina. Benda tu oleh ngasuh industri kita maju gi. Awak kesidak faham apa yang pendengar rindu medak. So sidak oleh berubah. Sidak yang nemu lagi apa yang sidak perlu improve, apa yang sidak perlu perbaiki. Awak ke elok sidak oleh mengeluarkan konten yang lebih menarik. So Nuan sebagai pendengar, apabila Nuan boleh memberi kritikan yang membina, lama kelamaan Nuan akan boleh konten yang makin mana, makin berkualiti, Nuan pun makin rindang bedak macam-macam konten. Oleh diaduk sidak konten creator tu, laban sidak udah ningo kritikan kita. So, anang takut mengkritik, tetapi kritikan membina.